apa yang dicadangkan angkasa satu alternatif baik bagi pengguna. Namun secara keseluruhan, perancangan keuangan yang baik untuk tempoh setahun mendatang juga perlu difikirkan. 2016 dilihat akan menjadi satu lagi tahun yang mencabar bagi rakyat Malaysia dan dalam keadaan ini tentunya perancangan keuangan semakin penting dalam memastikan pendapatan bulanan mencukupi untuk menampung keperluan perbelanjaan. Bagi membincangkan lebih lanjut mengenai perancangan keuangan 2016, kita bersama Encik Azman Hasim, Pengurus Besar Bahagian Perkhidmatan Korporat AKPK. Baik, terima kasih Encik Azman kerana sudi bersama kami dalam Nasional 1. Aa, baik, aa, kita menyentuh mengenai peningkatan kos sara hidup. Jadi dalam mencari solusi untuk menangani masalah ini, orang ramai disaran untuk memulakan perancangan keuangan. Jadi apa antara faktor utama yang perlu diambil kira Encik Azman? Terima kasih Farha. Uh -huh. uh, memang tahun 2016 uh, menjanjikan cabaran yang lebih getir uh -huh. kepada uh, pengguna keseluruhannya. Ya. Kami saya rasa daripada EKPK agar orang ramai dapat menjejaki uh, kedudukan kewangan masing-masing. Antara langkah-langkah uh -huh. utama yang boleh uh, diambil uh, untuk uh, kita bersiap sedia, dengan kenaikan kos sara hidup yang semakin uh, terkesan ini ialah mm -hmm. yang pertamanya langkah yang pertama kita boleh guna cuba untuk menilai kedudukan kewangan kita masa mm -hmm. kini ya, kita cuba pastikan adakah kita mempunyai uh, hutang yang lebih daripada pendapatan kita adakah kita berbelanja lebih daripada yang, uh, yang kita mampu mm -hmm. ya, dari sudut itu kita boleh membuat perancangan selepas itu apakah jenis-jenis uh, pelan yang boleh kita buat mm -hmm. untuk Mengatasi masalah tersebut. Langkah yang kedua yang kita boleh uh, ambil ialah untuk menetapkan matlamat kewangan kita sepanjang tahun 2016. Misalnya kita sekarang ini berada pada tahun uh, bulan Januari 2016, uh, mungkin dalam bulan-bulan yang akan mendatang kita akan menggunakan sedikit sebanyak uh, simpanan yang uh, kita untuk berbelanja ke arah sesuatu yang tu. Uh, ...kegunaan keluarga misalnya. Misalnya dalam bulan 6 kita akan mula ber, uh, berpuasa Umat Islam. Hmm. Semestinya. Dan bulan insyaAllah pada bulan 7 kita akan merayakan perayaan uh, Hari Raya Aidilfitri. Hmm. Mungkin memerlukan sedikit sebanyak perbelanjaan untuk uh, seluruh isi keluarga. Jadi perancangan awal daripada bulan Januari ini... ...haruslah kita buat untuk kita... ...sama-sama uh, nanti bila sampai pada waktunya nanti kita... Hmm lahan mesti bersedia. Maksudnya mula ya. merancang daripada sekarang. Mulai merancang dari awal itu ya. itu langkah kedua yang yang perlu kita uh -huh. uh, ambil. Yang ketiganya kita perlu uh, sentiasa memantau daripada bulan ke bulan. Uh -huh. Perlu ada kalau ada penyesuaian yang perlu dibuat dengan pelan perancangan kita, pelan keuangan kita, kita perlu uh, membuat uh, penyesuaian yang perlulah. Uh -huh misal katanya kalau bulan 2 ataupun bulan 3 kita terpaksa menggunakan sebahagian daripada duit kita untuk apa tu kerja-kerja membaiki kerosakan rumah misalnya. Jadi perlu ada penyesuaian dari sudut itu untuk memastikan matlamat kita pada awalnya itu tidak tergugat. Ya, jadi ini memerlukan perancangan rapi yang memerlukan disiplin tinggi kepada setiap pengguna agar mereka tak terjebak dengan masalah kewangan yang ya, membebankan. Mm -hmm. Baik dengan peningkatan kos sara hidup ketika ini terutama bagi golongan sederhana ataupun berpendapatan rendah, jadi apa antara pendekatan yang boleh diambil untuk memastikan pendapatan bulanan mencukupi? Uh, langkah yang boleh diambil sebagai seorang ketua keluarga. Yeah. Katakan ya, mereka boleh membuat bajet. Mm -hmm. Bajet itu merangkumi segala perbelanjaan isi rumah yang uh, boleh mengambil kira semua perbelanjaan ahli-ahli keluarga yang lain. Jadi, masa seorang itu merangka bajet uh, isi rumah, dia perlulah melibatkan seluruh ahli keluarga Uh, ...biar anak-anak, uh, isteri, kalau seorang itu suami kan... ...boleh sama turut sama mengetahui kedudukan kewangan semasa keluarga... ...dan mereka perlu tahu bagaimana cara berbelanja... Uh, ...mengikut kemampuan uh, sebuah keluarga tersebut. Mm -hmm. uh, jadi dengan, dengan kerjasama dan juga penglibatan seluruh uh, seisi keluarga itu... ...dapat membantu kita sebagai uh, ketua rumah untuk membantu uh, berbelanja... mengikut kemampuan kita tak tidak di luar kawalan uh, tidak di luar Jadi bagaimana pula dalam uh, aspek untuk menjana pendapatan tambahan? Saya lihat ada yang berniaga sambilan secara online dan sebagainya. Bagaimana pula dalam dari segi melabur? Adakah ini masih yang sesuai untuk melabur di tahun 2016 Pendapat cik? Kalau kita melabur, ya. yang pentingnya kita perlulah melabur dari uh, lebihan uh, pendapatan yang kita ada ya jangan kalau kita melabur kalau kita meminjam daripada orang lain untuk melabur jadi mungkin yang itu mungkin tidaklah satu yang bijak uh -huh. ya jadi yang pertamanya kita perlulah menyediakan pelan supaya uh, bila kita daripada semua pendapatan yang kita ada kita tolak semua perbelanjaan kita terdapat lebihan pada setiap bulan ya lebihan itulah yang kita gunakan untuk melabur jadi kalau para kata tadi uh, masa yang terbaik untuk melabur setiap masa adalah yang terbaik untuk melabur ya uh, jadi kita perlu tahu sebagai seorang pelabur uh, apakah dia ciri-ciri uh, yang saya perlu uh, ambil kenal pasti sebelum saya melabur supaya saya tak terjebak kepada kes-kes uh, seperti skim cepat kaya yang akan menyebabkan saya hilang segala apa, -apa yang saya melaburkan uh, wang uh -huh. yang saya laburkan itu pun uh -huh. menuntut kita sebagai seorang pengguna menjadi seorang pengguna yang bijak uh -huh. dalam kita merancang kewangan kita lah. Uh -huh. Kebanyakan uh, rakyat Malaysia ni makan gaji bulan orang kata. Jadi ada juga yang merungut kata gaji cukup-cukup makan tapi macam mana nak menyimpan setiap bulan. Jadi pendapat Cik Asman macam mana? Ah uh, ianya bukan satu masalah yang dihadapi oleh setengah golongan saja. Yeah. Uh, kalau golongan yang berpendapatan tinggi pun terdapat juga mereka yang menghadapi masalah. Uh -huh. uh, tak cukup perbelanjaan mereka dengan pendapatan mereka mm -hmm. yang telah pun mendapatkan perkhidmatan kami di AKPK ini mm -hmm. jadi uh, perkara yang saya ingin uh, sentuh di sini ialah pengurusan kewangan ni a uh, uh, ianya uh, merangkumi segenap lapisan masyarakat mm -hmm. bukan saja golongan uh, uh, berpendapatan rendah saja yang menghadapi uh, masalah ni mereka memang terdedah risiko yang tinggi tetapi golongan yang mempunyai pendapatan tinggi juga kalau mereka tak pandai nak menguruskan kewangan mereka mm -hmm. jadi mereka pun akan menghadapi masalah beban hutang yang tinggi mm -hmm. yang penting buat uh, perancangan buat bajet sediakan bajet dari segi pendapatan kita berapa yang boleh kita belanjakan hmm. dan berapa yang kita akan buat untuk simpanan kita pada penghujung bulan hmm. yang boleh kita gunakan untuk melabur dan meningkatkan nilai uh, aset uh, hmm. kita yang boleh kita gunakan di masa depan kita tak bercakap lagi tentang uh, persaraan dan keperluan kita semasa kita uh, meningkat umur nanti hmm. dan sebagainya kan jadi ada banyak dari sudut peringkat uh, perancangan keuangan ini yang boleh kita Uh, kenal pasti misal hmm. katanya kita nak membeli aset hmm. dan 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 sebagainya kan hmm. jadi uh, banyak lagi kalau lah seseorang itu mempunyai masalah uh, gaji tak cukup pada setiap bulan untuk menampung hmm. perbelanjaan saya ingin sarankan kaji balik uh, perbelanjaan yang uh, mereka lakukan pada setiap hmm. bulan kerana dalam perbelanjaan ni kita boleh eh uh, bincangkan terdapat tiga jenis uh, perbelanjaan hmm. lah yang pertamanya kita boleh kategorikan perbelanjaan yang pertama perbelanjaan tetap. Perbelanjaan tetap ni seperti misalnya perbelanjaan yang kita bayar kepada pinjaman bayaran balik pinjaman kita yang ditetapkan pada setiap bulan. Yang itu kita tak de tak boleh nak kawal. Kita terpaksa tetapkan, uh, put aside sebaruh hmm. sebahagian daripada pendapatan kita untuk membayar hmm. uh, pinjaman ini. Yang kategori kedua jenis pinjaman ialah pinjaman yang berubah-ubah. Seperti uh, bayaran bil utiliti, seperti bil api, bil air yang setiap bulan ia mengikut uh, penggunaan kita akan berubah-ubah. Hmm. Yang ini boleh kita kawal kalau kita pandai semua se, aa, seisi keluarga aa, membuat penyimpanan sedikit sebanyak akan dapat aa, memberi kita simpanan, lebihan pada penghujung bulan. Ya? Yang ketiganya adalah perbelanjaan budi bicara. Ya? Perbelanjaan budi bicara ini adalah sesuatu perbelanjaan yang, yang aa, kita tak perlu ada. Kan? tapi mungkin kita sesekali-sekala mungkin kita boleh uh, berbelanja. Misal katanya kalau kita nak makan mengajak ahli keluarga kita untuk makan di luar katakan daripada masak di rumah yang mungkin menjimatkan. Begitu jenis-jenis perbelanjaannya. Jadi kita cuba kaji balik ya, mungkin yang perbelanjaan tetap kita tak boleh nak buat banyak perubahan. Per, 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 perbelanjaan berubah-ubah, mungkin kita boleh melakukan sesuatu agar dapat sedikit sebanyak penjimatan di situ. Dan juga perbelanjaan bicara adalah sesuatu tempat yang mungkin buat masa sekarang, hmm. mungkin memerlukan kita untuk menangguhkan dulu kita punya kebiasaan kita lah untuk katakan makan di luar ataupun pergi bercuti hmm. dan sebagainya untuk membolehkan kita mencapai matlamat kewangan kita. Baik bagaimana pula dengan penggunaan trend uh, trend sekarang ni menggunakan kredit kad untuk membayar hutang. Adakah ini sebenarnya membantu? Uh, ramai yang uh, salah faham sebenarnya mm. dari segi penggunaan kad kredit ni, eh. yeah. uh, Kad kredit ni adalah sebenarnya satu alat untuk kita uh, membuat pembayaran secara mm. tanpa kita membawa wang tunai dalam poket kita mm. untuk mengelak daripada kita uh, kehilangan wang mm. sekibat dirompak, diragut dan sebagainya kan? Mm. Jadi bukanlah satu uh, alat untuk kita mendapatkan pinjaman mudah. Uh -huh. yeah? uh, bila kita menggunakan kad kredit ni kita mestilah berdisiplin untuk membayarnya secara sepenuhnya balik uh -huh. uh, apabila tiba tempohnya untuk membayar uh -huh. supaya kita tidak dikenakan uh, charge uh, yang berlebihan. Kalau kita tidak dapat membayarnya dengan, dengan sepenuhnya, kita akan dikenakan charge faedah yang menyebabkan perbelanjaan pembelian kita pada awalnya tu menjadi semakin hari semakin uh, mahal. Mm. Ya, yeah, jadi ia menyebabkan kita menanggung beban. Mm. Uh, yang yang uh, yang you know, membebankan kita lah sebagainya. Mm. Jadi sebagai seorang pengguna bijak, kita perlu faham tentang fungsi dan peranan kita ah uh, cara terbaik kita menggunakan kad kredit mm. supaya kita tak terbeban secara dengan uh, kadar faedah charge yang tinggilah. Mm -hmm. Jika sebelum ini saya perasan di media sosial ada diviralkan mengenai kisah di mana ada individu yang telah mempunyai gaji, sekian banyak dan setelah ditolak pelbagai komitmen, akhirnya uh, tiada yang tinggal untuk diteruskan hidup sehinggalah ke gaji yang seterusnya. Jadi Encik Azman lihat apakah yang berlaku, maksudnya trend di dalam kalangan rakyat Malaysia ini? Ya, uh, Seperti saya sebutkan tadi, kalau seseorang itu mempunyai uh, kata orang itu tidak cukup uh, pendapatan yeah. untuk menampung perbelanjaan mereka. Mm -hmm. Mereka perlu membuat kajian semula. jenis-jenis mm -hmm. ya? uh, perbelanjaan mereka yeah. tu mungkin setengah perbelanjaan itu mereka tidak dapat lari dari uh, uh, berbelanja macam saya sebutkan tadi perbelanjaan tetap. Tetapi ada setengah jenis uh, perbelanjaan tu uh, boleh kita runding semula. Misalnya kalau penyaman, bayaran balik pinjaman kepada pihak bank dan sebagainya telah ditetapkan pada satu kadar, mungkin kita boleh pergi berunding semula dengan pihak bank untuk menstruktur semula pinjaman kita agar terdapat lebihan. Bila kita membayar kurang daripada yang sepatutnya kita bayar, jadi terdapat lebihan yang boleh kita gunakan untuk menampung perbelanjaan yang lain di samping itu macam saya sebutkan tadi kaji semula perbelanjaan berubah-rubah dan juga perbelanjaan budi bicara yang boleh kalau kita melakukan sesuatu boleh menyebabkan kita dapat sedikit sebanyak penjimatan yang boleh menampung kita penghidupan kita lah jadi di AKPK sendiri apakah perkhidmatan yang ditawarkan bagi membantu individu atau golongan yang mempunyai masalah dalam pengurusan keuangan itu? Kami menyediakan tiga uh, perkhidmatan yang utama. Uh -huh. Perkhidmatan yang pertama ialah uh, memberi khidmat kaunseling kredit kepada orang ramai. Uh -huh. uh, ianya uh, tidak, tidak hanya bermaksud kepada mereka yang mempunyai masalah. Uh -huh. Mereka yang bercadang untuk nak uh, membuat satu jenis uh, perbelanjaan besar misalnya, uh -huh. bolehlah datang ke pejabat kami di AKPK mendapatkan kaunseling kredit uh -huh. tentang uh, tips bagaimana mereka boleh... Uh, gunakan untuk sebelum mereka membuat keputusan untuk ada membuat sesuatu keputusan kewangan lah. Yang keduanya jika mereka menghadapi masalah beban hutang ataupun tekanan kos sara hidup yang yang tinggi menyebabkan mereka tidak dapat menampung dan membayar balik hutang mereka kepada pihak bank, kami boleh menyediakan program pengurusan kredit yang menstruktur semula pinjaman mereka dengan pihak bank. Uh, agar pinjaman mereka ini uh, pembayaran balik mereka ini dapat di, dikaji semula dan diberi pada kadar yang baru yang lebih rendah yang boleh membolehkan mereka bernafas untuk mereka uh, berbelanja pada uh, satu keperluan yang lain right? uh, kami juga menyediakan perkhidmatan yang ketiga yang bersifat jangka panjang yang memberi uh, kata orang itu nasihat imat nasihat dan juga tunjuk ajar bagaimana seseorang itu boleh meningkatkan Kemahiran mereka dalam mengurus keuangan pribadi mereka. Uh, ini adalah melalui program pendidikan keuangan yang kami sediakan uh, kepada orang ramai. Hmm. Yang semua perkhidmatan yang kami sediakan ini adalah percuma. Hmm. Um, kepada orang ramai yang ingin berminat bolehlah lawati laman web kami di hmm. www.akpk.org.my ataupun uh, menalipun talian bebas dua kami hmm. 18882575 hmm. untuk mengetahui dengan lebih lanjut tentang uh, perkhidmatan kami lah. Jadi, perkhidmatan ini adalah percuma. Jadi, saya kira um, mungkin penonton di luar sana tidak perlu teragak-agak untuk pergi kerana perkhidmatan yang diberikan adalah percuma. Jadi, um, bagaimana pula dari, dari segi um, mereka yang takut-takut nak pergi segan, bagaimana kita nak menangani individu uh, tersebut? Itu yang selalunya uh, kita dapat maklum, maklum balas. Eh. Mungkin ada di kalangan orang ramai itu yang... Hmm ingin mendapat perkhidmatan kami tapi malu segan hmm. nanti orang hmm. lain nampak Yalah. dapat tahu saya tak dapat mengurus kewangan. Yang pentingnya seperti saya sebutkan tadi, kita sediakan, kita nilai dulu kedudukan kewangan kita. Sama ada kita termasuk dalam golongan yang memerlukan bantuan ataupun tidak. Jadi bila kita dah tahu kedudukan kita, salah satu daripada apa tu peluang ataupun outlet yang boleh seseorang itu untuk mengubah untuk ke arah kebaikan ialah dengan datang mendapat perkhidmatan hmm. kami dari KPK tolaklah ke tepi uh, uh, kisah sifat malu dan sebagainya demi untuk uh, kita dapat hidup dalam keadaan harmoni hmm. uh, tidak tidak terganggu tidur kita pada malam hari hmm. kami bersedia untuk membantu orang ramai hmm. uh, untuk cuba mengatasi masalah ini hmm. secara percuma dia. Ya. Baik, jadi bagaimana boleh dari segi perkhidmatan online, mungkin ada yang tak sempat, kekangan masa nak pergi ke pejabat AKPK. Yeah. Mungkin dari segi mereka bertanya soalan melalui Facebook katakan, adakah perkhidmatan itu disediakan? Memang kita pun menyediakan perkhidmatan melalui uh, laman uh, social media eh yeah. uh, seperti Facebook uh, dan juga Twitter yang uh, memberi uh, maklum balas kepada orang ramai tentang cara mereka boleh menguruskan mereka dengan lebih baik kepada mereka yang berhasrat untuk memohon program pengurusan kredit kami pun tak perlulah hadir ke pejabat kami secara peribadi mungkin mereka pun boleh juga melawati laman web kami dan uh, pergi ke uh, satu sudut itu untuk mereka membuat permohonan untuk program pengurusan kredit kita secara atas talian. Uh, pada Waktu malam, sebab penat bekerja, mungkin boleh, uh, tak perlu mengambil cuti untuk pergi ke pejabat kami. Sekarang kami menjadikan perkhidmatan uh, tersebut. Uh -huh. Jadi sebagai penutup, mungkin Encik Azman boleh kongsikan sedikit nasihat kepada penonton di luar? Uh, kami di AKPK ini selesa menyarankan kepada orang ramai apabila uh, kita uh, mendepani masalah uh, cabaran uh, pada tahun 2016 uh -huh. ini Mungkin ambil empat langkah mudah inilah ya, untuk kita kenal pasti dan cuba kita uh, terapkan dalam kehidupan kita seharian ya. uh -huh. Yang pertamanya kita perlulah merancang kewangan kita okay. ya. Uh, kalau nak tahu lebih lanjut dengan cara terbaik untuk merancang ini Mungkin boleh lama, lawati laman web kami mm -hmm. Saya sebutkan tadi www.akpk.org.my mm -hmm. Kami sedia membantu Yang kedua nasihat yang saya ingin sebutkan Sini berkongsi bersama dengan uh, para penonton Ialah hidup mengikut kemampuan kita mm -hmm. Jangan kita hidup melebihi kemampuan mm -hmm. kita Dan, Jadi untuk kita bebas daripada belenggu mm -hmm. hutang eh. mm -hmm. uh, Saranan yang ketiga ialah Dapatkan bantuan awal, sekiranya seseorang itu uh, menghadapi sedikit tekanan dari segi nak membayar balik ataupun uh, uh, menjelaskan hutang dan sebagainya, tekanan, hmm. uh, dapatkan bantuan seawal yang mungkin. Hmm. Ada banyak agensi-agensi yang boleh membantu, uh, kalau tuan-tuan malu ke, KBK ke hmm. bolehlah pergi ke um, uh, melalui online, hmm. dapatkan maklumat yang sepatutnya hmm. dan bantuan yang seawal mungkin. Kami Mungkin, uh -huh. kami sedia membantu. Mungkin soalan terakhir, bagaimana mereka yang mempunyai masalah hutang dengan Alung? Kami sedia membantu memberi nasihat uh -huh. bagaimana seorang itu boleh menyusun semula uh, perbelanjaan uh -huh. bulanan mereka uh -huh. termasuklah uh, apa yang mereka seharusnya langsahkan kepada uh -huh. pihak Along uh -huh. dan susun semula supaya kita hidup ni kita dapat menjelaskan tanggungjawab kita uh -huh. dan kita tidak diganggu oleh pihak uh -huh. uh, Alung walaupun right. kami di AKPK tidak berurusan dengan pihak, uh -huh. pihak Along cuma kita menyediakan pelan supaya semua pihak yang di uh, uh, yang penghutang dapat kita langsaikan kita punya tanggungjawab kita lah. Baik, terima kasih diucapkan kepada Encik Azman Hasim, pengurus besar bahagian Perkhidmatan Korporat AKPK kerana sudi bersama kami tengah hari ini.